Denpasar. Devdas, Devdas. Assalamualaikum. Hi guys. Hi. Hi. Namaste. Namaste. Wanakam. Ras nak tanya korang ni. Korang pernah tengok tak filem-filem Hindustan sebelum ni? I suka. I mean, I layan lah juga tapi masa dulu-dululah, masa kecil-kecil dulu lah. Sekarang ni macam jarang sikit tengok. Hindustan ni kita orang layan masa zaman-zaman kita muda-muda lah, masa waktu sekolah dulu lah. Masa zaman-zaman CD dulu kan. Macam I tengok Hindustan yang dulu-dulu tau. Yang dulu-dulu sama macam lah. Ala Kabikushi Kabigam. Yes. Cerita Mohabbatin. Tapi yes, bila cerita Hindustan sekarang, paling latest yang aku tengok pun yang macam apa yang Bang Jerry Baijan. I minat Hindustan masa zaman sekolah rendah. Ada one time tu, I pernah pergi tengok Kabikushi Kabigam dekat wayang. Ada eh? Ada. 3 jam weh aku ada wayang. Ada wayang eh? Tapi sebenarnya aku dah banyak lupa. Aku dah lupa banyak. Wah, pengetahuan Zaidi ni boleh menang game hari ni. Sebab hari ni kita akan bermain Teka Movie Itu Edisi Bollywood. Leca-leca. Sania leca-leca. Boleh curi. Apa ni? Haram. Good morning, boys. Oh, okay. Okay, okay, okay. Kecuk-kecuk tahi ni. Ken! Abang, ni tukar movie. Tukar tukar lagu. Aduh. Oh! I know. Mm-hmm. Mr. Monica eh? Is it Monica? Kan, Mr. Okay. Monica. Okay. Turun tangan balik. Turun tangan balik. Okey, apa Amir? Kucu-kucu tahi. Ya, pandai pun. Eh, tapi yang lelaki ni, lelaki botak ni famous kan? Lelaki botak ni famous kan? 1, 2, 3. Okey, Nasha, apa dia? Kucu-kucu tahi lah yang ni. Oh, betul Nasha. Satu markah untuk Nasha. Miss Monica. Tengok yang cikgu pun tak tahu dah. Kan, cikgu tu famous. Eh, tapi lag lah sikit. Lag tak Nasha? Tak ada, I okay. Kalau korang hayati tengok muka dia pakai spek, dia iras-iras siapa sebenarnya dalam office? Siapa? Dia iras apa gila? Zaidi. Patai karam, maine kabhi nahi socha tha ki main kabhi tumse ye baat kahungi. Bye bye, mera beta. Aku lupa lah sebenarnya. Eh, ni cerita famous ni lah. Tak ingat doh. Ni Shah Rukh Khan ke? Okay. Jap. Apa ni? Apa producer? Patut kan kami kira 1, 2, 3 apa? Bukan ni. Eh? Sekejap. Okey, saya dah tahu. Okey, saya dah tahu. Ini Mr. Pilot. Kepala babak kau. Okey, Hindia filem ni antara salah satu scene filem ni pernah menang scene terbaik untuk Film Fair Award. Allah, macamlah aku tahu. Cepat. Siapa nak jawab? Okey, Aina. Ham tu? Pandai Aina. Hah? Betul? Takkan Mohabbatin? Tak. Mohabbatin tak ada. At first, I pun ingat Mohabbatin tu sebab lelaki kan. Okay, Nasha, you try. Ni. Apa lagi cerita yang ada? Bukan cerita Kalhu Nahu ke? Kalhu Nahu pergi cinta. Fantastic, Ruth. Fantastic. Jawapan dia adalah Ham Tum. Tak tengok. Producer pilih yang tak famous. Producer seorang cerita. Wih, ada Shah Rukh Khan. Ada Shah Rukh Khan. Aku tahu. Aku akan dulu. Sekejap. Sabar bagi habis dulu. Sebab Shah Rukh Khan macam dah tua. Ni, Doom 4 ni lah. Ini cerita Doom. Doom? Cerita Doom. Shah Rukh Khan. Kan Shah Rukh Khan Don. So dia ni dalam Doom. So dia jadi Doom 4. Don campur dengan Doom. Aishwarya Rai pa. Betul lah, cakap laju. Aishwarya Rai. Okay. Teka. Tu je ke? Okay, Zaidi. Dia tumpal gahe. Edil he muskil. Pandai yang ni. Cerita apa tu ni? Ada banyak gila kot cerita Shah Rukh Khan lain-lain yang sedap. Dia baru-baru 2016 Oh, apa dia? My name is Han. Bodoh, bagol.
filem ni popular ya sebab kita buat teka movie itu edisi tak, tak cukup hari. Popular lah sebab sebab tak tahu kena, I rasa Ras kena letak cerita Bakshah ke kan, betul tak? Okay, okay, saya bantu dua perkataan pertama. Edil? Edil Hill! Kau nak PRH ke? Macam tu orang boleh delete Ras ni. Apa ni Ras ni? Cerita apa tadi? Suka hati lah aku yang produce video. Oh, okay, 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 okay. Meanwhile. Edil hui muskil. Edil hai muskil. Edil tu muskil. Edil hayar mishil. Apa tadi Zadi? Apa tadi? Edil hai muskil. Edil ho muskil. Okay, yang nombor tiga, nombor tiga tadi. Okay, Edil hai muskil. Tak boleh kira. Edil, Edil hai muskil. Yes, betul. Satu markah untuk Zaidi. Mana boleh kira macam tu? Tak, dia kata tadi hil. Try je lah hil, hoi, hai. Dia tak bagi hin, dia bagi jawapan terus. Dah dua-dua. Tak dikira. Dah, Nasha, dikira lah. Awak dah dapat jawab satu, lepas tu tiba kecoh. Nampak tak perangai Nasha dan Zaidi yang sebenar? Tadi tak ada siapa bantu saya. Sangat sendiri. Ni yang Hiti Rosha jadi superhero tu. Aduh, lupa. Ayuh, apa? Padang ke? ये मास के पीछे से मास के पीछे से नॉट हां होप नॉट क्योंकि अगर तुम ऐसा करोगे इफ यू आर देन यू हैड इट बहुत दुख होगा ओके ओके आई लाइक आई लाइक दिस यंग दिस यंग सेकंड सेकंड मूवी है सीरियस हां ताला ni Kritik Roshan kan satu pasal Kritik Roshan ni kan dia ada dua jari kan betul lah betul macam ni tahu ya kau kan apa apa tadi tak dia cerita yang pertama yang cerita ayah tu kan. Ayah dia macam apa tak, ni? Pertama kedua ni apa? Yang tak ber, yang orang korang, istimewa tu. Jadu. Jadu. Okey Ame. Doom. Salah. Okey, cerita ni adalah cerita kegemaran Ame. Allah tahu pula aku. Om Shanti Om. Sudah, cukuplah. Doom ada banyak. Yang mana? Doom 2. Ya betul lah me. Ho! Lagu dia macam ni. Na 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 na. Doom, Doom. Doom. Doom majale, Doom majale, Doom. Come on once again, let's hear it. Doom majale, Doom majale, Doom. Doom 1 ke Doom 2? Doom 2. Ni. Doom 2. Eh, ai punya. Eh, Syaruhan lagi ya. Itulah gurur. Tak dengarlah. Itulah gurur tu. Jangan kau pilih. Baru ada. Ah, baru dengar. Us jan par tak jo hai. Aishwarya Rai dengan Shahrukhan. Dih. Okay, apa cerita dia? Cepat. Krik-krik lah kita kat sini. Kita try. Apa dia? Dia lah, dalam cerita dia lagu ni eh? Okay, cerita Aishwarya Rai dengan Shahrukh ada banyak. So, I ada dua. Devdas. Wow. Devdas. Devdas eh? Pandai Ame. Pandai Ame. Ame betul. Dia tol pagi he. Are re are banta hai to. Ana teka, ana teka. Apa dia? Kabi kushi kabi gam. Kabi kushi kabi gam. Movie ni start huruf D. Hah? D, D. D? Dom. Dilwale pun bukan. Dilwana. Apa yang kau merepek ni syaitan? Dan pasar. Devdas, Devdas. Yes, yes Nasha. Ui. Betul Nasha. Wow. Devdas. Wow. Wow, tiba-tiba terkeluar. Saya tahu. Jangan angkat saya tangan lagi. Sampai habis buang angkat tangan. Mehan kot. Tengok nama. Amir kot. Oh, kita sedih dia. 4-5 kali aku sedih nangis. Tapi macam tak logik sangat lah. Eh, ni sedih tu. Ui, tengok. Let Amir, let Amir. Chill Amir. Okay. Okay, Amir. Man. Mere man. Apa ni Aina? Okay, Zaidi. Saya. Apa? Kalau cerita ialah man.
Wah, wow, pandai pula kali ni. Confident lah. Nasha, kita rakyat sini. Ya, meri bat ya romano. Namaste, Kajul. Ah, ni buat betul. Ni buat betul lah tu tadi. Tahu betul. Aina. Kapikushi, kapikam. Nasha turun tangan, kau naik tangan. Okay, Zaidi. Saya. Zaidi, saya. Zaidi angkat dulu ya Zaidi. Nasha, awak video dah habis. Saya video dah habis, usah angkat tangan ya. Kacau cerita ni. Kapikushi, kapikam. Your time starts. Amir Khan. Handsome-nya ada dalam cerita ni. Ya, Mat. Dan producer kuasa tiga. Turun tangan dulu. Berapa kali nak ulang? Time up. Time up, time up. Time up. Time up. Apa Nasha? Eight. Turun tangan. Okay. 8 minit. Dah habis. Nasha. 3 idiot. Salah. Pandai. Satu markah untuk Nasha. Yeay. Dah habis dah? Ah, Aina. I baru je ingat dia. Oh, dah. Hey. Nama cerita dia 3 idiots. 3 idiots. Ya, betul. Macam mana tadi klip-klip video yang korang tengok tadi tu semua? For me, yang I geram kat producer. Sebab banyak lagi cerita-cerita yang lagi mainstream, yang lagi famous zaman-zaman 90-an, at least awal-awal 2000 tu banyak lagi yang lagi famous macam Muhabbatin tak ada. Muhabbatin! Dutup Pagalehe, Kalhonaho, Curi-curi Cupke-cupke, Badshah. Ah, banyak jugalah cerita Hindustan yang I tahu tapi tak ada dekat sini. Bibidihe Hindustani, Bibidihe Hindustani. Tak ada. Macam I lebih mengharapkan movie-movie yang boleh throwback lah. Itulah, macam I pun mengharapkan juga. Kan. I paling sangat mengharapkan kalau cerita Badshah. Oh, Badshah ke? Sebab kita buat... Hey, Badshah style kan? Badshah, hey Badshah. Badshah. Saya mungkin mungkin tahu tapi lupa. Tapi sebenarnya bukan saya lupa. Sebenarnya saya memang tak tahu pun klip tadi tu. Yang dalam banyak video tadi memang lah. Kebanyakan dia tak tahu. Acha merah baca. Nahi maaf karunga me. Like hai, share hai, apka subscribe hai ke Seismic TV. Okay guys, kalau korang nak lagi genre lain untuk teka movie itu, boleh komen dekat bawah. Apa lagi? Komen, komen, komen. Bye. Yo, yo. Kamu sedih. Berbicu.